Assalamualaikum dan hai Nobber, sama saya Arif Ismail. Jadi bagi anda yang membeli peranti Xiaomi, anda mungkin pernah melihat iklan di dalam peranti anda. Jadi di sini, kami ingin memaparkan cara untuk menutup iklan-iklan ini. Perkara ini mungkin berikutan daripada harga jualan peranti Xiaomi yang dilihat memberi spesifikasi yang menarik namun ditawarkan pada harga yang berpatutan. Jadi untuk itu, Xiaomi telah meletakkan sejumlah iklan di beberapa buah lokasi pada MIUI dalam memberi keseimbangan kepada kos jualan peranti. Pertama sekali, apa yang anda boleh buat ialah anda boleh menuju ke Settings, klik Additional Settings, Privacy, Add Services dan tutup Personalized Recommendations ini. Lepas tu kita back dan pilih Apps with Usage Access. Anda boleh tekan pada MSA dan tutupkan Permit Usage Access. Jadi kita back sekali lagi ke Additional Settings dan tekan pula pada Authorization dan Revocation. Dekat sini, matikan juga butang MSA. Lepas tu kita ke Settings utama balik dan kita klik dekat Install Apps. Tekan butang 3 titik atas ini, klik Settings dan tutup Recommendations. Seterusnya kita pergi ke Downloads, tekan butang 3 titik atas ini dan tutup Show Recommended Content. Lepas tu kita pergi ke File Manager, tekan butang hamburger di bahagian tepi ini dan klik pada Settings. Dekat sini anda boleh klik pada About dan tutup butang Recommendations. Seterusnya kita pergi ke aplikasi Security, tekan butang Gear pada atas ini dan tutup butang Receive Recommendations ini. Lepas tu kita blur atas sikit dan tekan pada Cleaner. Dekat sini anda boleh tutupkan sekali Receive Recommendations. Jadi itu sahaja dekat security, kita pergi pula ke aplikasi music. Dekat sini anda boleh klik pada butang hamburger, klik pada settings, tekan advanced settings dan tutup Receive Recommendations. Lepas tu kita pergi ke Mi Video pula, tekan butang gear di atas sini dan tutup push notifications. Seterusnya kita pergi ke Mi Browser. Dekat sini anda boleh klik pada butang hamburger di bawah ini, klik pada settings, pergi ke privacy and security dan tutupkan butang recommended for you. Dan tempat terakhir yang kita perlu pergi ialah ke mana-mana folder yang ada di home screen dan kita cuba renamekan dan tutup butang promoted apps. Jadi itulah cara untuk mematikan sejumlah iklan pada peranti Xiaomi. Sekiranya ada bahagian yang kami terlepas pandang, anda boleh kongsikan kepada kami melalui ruangan komen di bawah ini. Jadi sekian sahaja daripada saya, Arif Ismail, untuk paparan video pada kali ini. Kita jumpa lagi untuk video seterusnya.